Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So hari ni aku nak sharekan aku punya pengalaman. So macam mana kat Swiss On ni, korang tak boleh nak pusing ke kanan ataupun pusing ke kiri. So yang this one, kalau aku tunjukkan lebih rapat, so kat sini nak pusing on pun tak boleh, nak pusing off pun tak boleh. So dua-dua side tak boleh pusing. So ni punca dia sebab daripada remote korang lah. So apa yang korang tengok kat sini, remote korang ni, kalau tekan dia tak jadi apa. So kalau korang tekan banyak kali pun tak jadi apa juga. So macam mana korang nak reversekan balik benda tu? Korang just tekan lama je. Then korang just tekan je sekali. So kat sini korang punya switch dah boleh on balik lah. So kalau korang nak offkan balik, boleh juga. Sorang just tekan lama je. So nanti dia akan tak boleh pusing. So kat sini dia tak boleh pusing lah. Even kalau tekan pun dia dah tak jadi apa. So sama jugalah kalau korang nak on off, just tekan lama je dia punya switch, and then dia akan return back to original position lah. So kat ini aku tekan balik lama. So sini dah okey. Okay guys, itu je video aku untuk kali ni. Apa yang aku share tu korang boleh manfaatkan untuk in case kalau jadi dekat motor korang lah. So kat sini yang aku guna ni motor Y16. So jumpa lagi untuk next video. Kita jumpa lagi, okay. Assalamualaikum. Bye bye.